Hai guys, saya Ayana. Sekarang ini Ayana berada di kawasan perumahan pengirim bertuah untuk salmon air tangan. So nak tahu apa yang Ayana nak masak kejap lagi? So jom ikut. Jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ariana Kitchen. Buat apa ni? Jadinya tahniah awaklah pengirim bertuah untuk segmen air tangan. Saya yang terpilih. Ya. Yeah. Ha, betul. Ya, betul awak ni. Betul. Saya yang bertuah tu. Betul. Ha, mari masuk. Okey, jom dari sini masak ni. Masak apa ni? Wow, banyaknya bahan-bahan istimewa atas ni. Ha, jadinya Koyum. Ya, tak sangka juga hari ni Airi masak bersama Chef Koyum. Ha, tak boleh masak seorang-seorang. Hari ni kita masak dengan Chef Koyum ni. Ha, takut juga ni. Eh, saya kena masak. Ya, awak yang masak. Tak. Hari ni saya tukang makan je. Ha. Okey, jadinya Koyum, hari ni apakah menu istimewa yang kita nak masak hari ni? Ha, menu istimewa ni untuk Nona ialah pasta rendang itik salai berkrim. Wow, rendang itik salai berkrim. Awak makan itik salai ke? Makan. Okey, jadinya Koyum, masa ni kita dah boleh mulakan ni. Jom. Okey, jom kita mulakan. Antara bahan-bahan yang diperlukan ialah surai yang telah diketuk, bawang putih, bawang merah, daging itik salai, spaghetti, cendawan shiitake, pes rendang, krim masakan dan minyak zaitun. Saya menggunakan minyak zaitun. Oh, sedap. Oh, ada beza? Betul. Minyak kalau minyak ni lebih sihatlah. Oh, dengan minyak jagung biasa saya pakai minyak zaitun betul. Okey. Okey, tuangkan sikit. Langkah pertama, tuangkan setengah cawan minyak zaitun ke dalam periuk. Tapi untuk masak pasta itik salai ni, kalau biasanya orang masukkan bawang dulu kan? Tapi hari ni kena masak itik dulu. Wow. Sebab apa? Kita nak bagi itik ni meresap dengan minyak. Rasa asap tu. Jadinya bila kita masukkan semua sekali, dia rasalah betul. Itik tu kan? So kita tuang terus itik kita. Seterusnya, masukkan hirisan daging itik yang telah disalai dan tumis sehingga masak. Kenapa menu ni adalah menu yang dipilih oleh Koyum? Sebab saya memang warga Negeri Sembilan, mak ayah Negeri Sembilan, keluarga Negeri Sembilan. So kita memang itik salai tu sinonim orang Negeri Sembilan. Warga kan? Kalau balik kampung raya kan, kalau lalu dekat Tanjung Ipoh tu, memang itik salai lah menu harian dia. So memang pergi sana wajib betul. Makan itik salai lah. Kan? Setelah itu, masukkan surai yang telah diketuk, bawang besar, bawang putih dan tumis bersama daging itik salai sehingga naik bau. Katanya orang susah nak jumpa itik ni, betul ke? Betul, memang agak sukar. Tapi dekat Negeri Sembilan memang mudahlah. Memang mudah. Jual. Kemudian masukkan pula cendawan shiitake yang telah dihiris. Cendawan ini bertujuan untuk menaikkan lagi aroma hidangan. Dan seterusnya watak utama kita, pes rendang. Ini yang paling penting. Dan ini saya dah buat siap awal-awal lah. Sebab kalau nak buat memang lama lah. Dalamnya ada serai, bawang putih, cili kering, ketumbar, bijan semua ada lah. Saya letak dalam separuh lah kan. Masukkan sedikit pes rendang ke dalam periuk dan gaul sehingga sebati. Pes rendang hendaklah dimasak sehingga pecah minyak. Okey. Dan seterusnya Arena, apa tak tolong tuangkan cooking cream atau pun krim memasak? Dalam separuh dulu. Tuangkan krim memasak separuh. Okey. Jadinya Koyum, kenapa kita wajib letak krim memasak ni? Boleh kongsikan tak? Kalau kita orang Melayu pakai apa biasanya? Of course, mestilah santan ke? Pandai, betul. Tapi hari ni orang kata nak mesrakan dia, dah tak nak dia macam agak berlemak sangat, saya mula dengan cooking cream lah. Kalau nak pakai susu pun boleh, santan pun boleh. Tapi untuk orang kata naikkan lagi rasa rendang tu, saya pakai cooking cream lah. Seterusnya, tuangkan satu mangkuk spaghetti yang telah direbus ke dalam periuk dan gaul ke semua bahan hingga sebati. Okey, sebabkan saya tak perasakan saya punya rempah ni. Saya kena letak garam sikitlah. Ha. Ada boleh pakai susu tak untuk saya? Okey. Pakai garam jelah. Garam bukit. Oh, beza ya garam bukit dengan garam biasa. Lebih sihatlah pakai garam bukit ni kan sebenarnya. Dia boleh je tapi saya duduk dengan family kan, garam bukit lah. Alright. Dah siap pasta kita Riana. Yang berasapnya, bau dia, aroma rendang tu memang kuat ni. Nampak berkrim sangat kan? Tu. Kan? Ada nak banyakkan sikit? Mesti nak banyak. Nak banyak eh? Okey, saya letak banyak sikit. Rasa pinggan tak cukup lagi, 2-3 pinggan ni. Dan saya letak tadi ni. Okey. Sambil-sambil tu, kita letakkan itik salai kita. Ui, nampak tak? Kita potong nampak serong. Lembut dia tu. Memang sedap ni kan? Mudah, cepat, pantas. Terus makan. Ni untuk Ariana. Dan kita hiaskan dia menggunakan. Jadi Ariana hiaskan dia menggunakan keju parmesan yang Ariana suka kan tadi kan? Ya. Yeah.
Ha, tada. Jadi inilah menu istimewa yang terpilih untuk ulang tahun yang ke-38 TV3. Iaitu pasta rendang itik salai berkrim. Ha, selamat ulang tahun TV3. Bye. Selamat mencuba.